Bersua kembali, kemajuan teknologi akan membantu menurunkan harga kenderaan elektrik EV yang dianggap mahal ketika ini. Syarikat-syarikat tempatan perlu mengorak langkah meningkatkan penggunaan kenderaan komersial elektrik dalam perniagaan mereka. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, langkah itu bagi mencapai matlamat pelepasan karbon sifar bersih menjelang 2050. Kos ini adalah salah satu faktor ya, dan saya harap dengan kemajuan teknologi, dengan ekonomi soft scale, kosnya pun akan turun. Tapi yang pentingnya ialah kita mulakan perjalanan ini. We have to start the journey today lah. Dan ini also selaras dengan matlamat kerajaan untuk mencapai net zero pada awal tahun 2050 lah. Beliau berkata demikian selepas melancarkan trak elektrik Volvo jenis Prime Mover yang pertama di Malaysia dan Asia Tenggara. MITI turut komited untuk menyokong pelabur semasa seperti Volvo Trucks dan bakal pelabur dengan mewujudkan pertumbuhan ekosistem yang bernilai tinggi.